Hello. Susah-susah. Yalah tu. Terima kasih lah. Baik, alhamdulillah. Saya minta dia dulu. Ya, yalah tu. Saya faham. Syarikat saya ada harapan ke nak dapat tender tu, Datuk? Sementara tunggu Dina balik. Betul ke? Boleh berbual-bual dengan dia. Alhamdulillah. Ya, betul, Datuk. Saya pun fikir macam tu juga. Kalau bukan Melayu tolong Melayu, siapa lagi kan? Kalau tak, makin kaya raya lah bangsa Cina tu. Oh, ya, betul. Ya, saya faham, saya faham, saya faham, saya faham. Mesti ada bagian Datuk punya. Datuk tolong saya. Saya mesti tolong Datuk. Biar Datuk, ya? Ah, nak ke mana tu? Pedang sekejap. Maaf, Datuk. Anak saya tadi tu, nak keluar tak beritahu pun. Kita ni macam tunggul kat rumah ni.